Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, JAWI, sedang menyiasat isu video bacaan doa dalam suatu program pecah tanah kuil yang dianjurkan oleh orang bukan Islam di sini baru-baru ini. Menurut JAWI, siasatan dilakukan untuk memastikan tiada unsur menyalahi pandangan hukum dan fatwa berkaitannya. Tular di media sosial, rakaman video mengenai satu program pecah tanah kuil, bangunan ibu pejabat sebuah parti di ibu negara, diadakan dalam suasana upacara keagamaan bukan Islam. Berdasarkan rakaman video berkenaan, seorang lelaki dipercayai beragama Islam dilihat sedang membacakan doa di hadapan beberapa individu yang sedang melakukan ritual keagamaan agama Hindu yang dihadiri ratusan tetamu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali. Allahumma tawfi wa ilmal Qur'an. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya.